Alah, ramainya orang. Sempat ke nak pergi beauty PMT ni? Aduh, macam mana ni? Hi miss, want some tissue? Why crying ma? Do you want to go to beauty PMT? I'll send you there. Sure, thank you. I go first ma. Bye-bye. Kata nak hantar. Tuan Haji Akram Elias Amir bin Abdul Majid, penolong pengarah unit perkhidmatan sumber pendidikan dan semua penolong pengarah BTP. Bila bertalu rentak di kalbu, hasrat yang tersirat semakin kuburu. Bila bergema laungan gempita, bila ganda gemuruh jiwa semangat membara dari puncak ingin ke angkasa berkalungkan bintang berkelipan menyerlah jauh dari yang biasa lalu rentak di kalbu hasrat yang tersirat semakin. Assalamualaikum, saya Noliana Atira, kru TV PSS Anna Joab. Now I'm in an intensive 3D program, program Nilam that took place. Kalau kita lihat di Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.